Sampurna sahagi. Aba buat dance ready ready baru natural saya buat ini bila. Raa, apa ini? Ravi Dai kita. Agar tak khawar YouTube channel baru kau ni. Ayer ni kebir mah sahaja ni guna ni sah. Pula Ravi Dai bantu. Sahaja ni baru ni. Mereka sahaja ni kosong. Sabi dah nak lihat sunau sah. Kau ni raa. Dua kita dah hingga tiup apa? Kini sah mah agar sah YouTube channel baru ni awal ni sah. Raa ni hari. Next year dah subscribe baru raa. Sabi baru ni. Nampak tak tu?